Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-puan yang mulia, kita duduk di Tanah Merah, dekat dengan bandar Tanah Merah. Ada 21 luk tanah. Tu tengok ni, kawasan dia ni. Banyak projek jugalah sebelah-sebelah dia tu. Ni belakang kita ni, tanah 21 luk tu. Luk banglo. Jom kita tengok. Tengok ujung sana tu, bangunan besar-besar tinggi-tinggi tu. Itu perumahan juga. Ni perumahan sebelah dia. Ni dia level tanah. Tinggi atas bukit ni. Bukit pun bukan kata bukit besar, bukit kecil. Jom kita naik. Okey, start daripada perumahan ni. Straight sampai ujung. Ujung sana tu, 21 luk. Oh, silau. Sampai ujung sana tu lah. Okey, sebelah ni pun dah pecah luk juga ni. Tengok dah cuci kawasan clear belakang. Tak kesik lah. Sini memang sangat-sangat bebas banjir lah. Boleh dijamin. Kalau banjir juga atas ni, habis dah tergelan pasir mah Tanah Merah ke apa semua. Okey, ni perumahan ada dah. Kejiran ni ada. Sana banyak lagi perumahan banglo tu. Tu teres. Dah. 21 luk ni macam-macam harga ada. Bermula 80k. Kalau nak cari tanah bebas banjir di bandar Tanah Merah, Hoyak Kambo. Sinilah tepatnya. Tolong like, komen dan share. Okey, ni bangunan yang kita tunjuk tadi. Start ujung tu lah tanah tu. Panjang sampai ke ujung belakang tadi, tempat kita duduk tadi. Sana tu ada rumah pula. Okey. Ni kawasan persekitaran dekat dengan tanah ni lah. Tu masjid ujung tu. Ni sekolah sains rupanya. Bangunan ni nak buat sekolah sains. Siap dah tu. Tunggu operasi lah. Tu perumahan. Atas bukit tu lah tanah tu saat ni. Celah lorong tu, celah tiar tu. Itulah tanah saat ni. Panjang start sini sampai ke belakang sana tu. Baik dah. Ni banyak perumahan depan sekolah. Sekolah berasrama penuh kita royak saat ni. Ni dia sekolah. Sekolah berasrama penuh integrasi Tanah Merah. Tanahnya atas bukit tepi tu ya. Tempat kita duduk tadi. Jadi kalau berminat nak cari tanah dekat dengan bandar Tanah Merah, bebas banjir, Hoyak Kambo, Syarifuddin Tok Bomoh Hartanah. Ni dah. Jangan lupa like dan share juga kepada anak beranak, sains sobat yang mencari tanah. Ya dah. Bagai sekolah sains. Dah.